Bayaran Geran Khas Prihatin GKP tambahan kepada 900,000 PKS mikro akan disalurkan mulai 25 Mac ini. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz menerusi satu kenyataan menjelaskan pembayaran tersebut melibatkan peruntukan berjumlah RM883 juta. Pembayaran akan terus dikreditkan ke akaun bank yang didaftarkan dalam sistem GKP. Semakan status kelulusan boleh dibuat mulai 24 Mac di portal GKP seperti yang tertera. Di bawah pakej Bantuan Perlindungan Ekonomi dan Rakyat Malaysia Permai, bantuan kewangan secara sekali bayar berjumlah RM1,000 diperuntukkan kepada PKS mikro di 12 negeri di bawah PKP berkuat kuasa Januari dan Februari lalu. Manakala PKS mikro di negeri bukan PKP menerima RM500. GKP tambahan bertujuan meringankan beban kewangan perniagaan, ekoran penularan wabak COVID-19 dan meningkatkan produktiviti pengeluaran dan perkhidmatan PKS mikro. Jumlah bayaran GKP 1.0, GKP 2.0 dan GKP tambahan yang diluluskan setakat ini berjumlah RM3.58 bilion. Para